Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Nizamuddin Mak Wazir, merupakan anak ilah pertua daripada MPP UIT Syarikat 9 daripada Fakulti Sains Pertahanan dan Pengajian Polisi. Soalan yang saya bawa ringkas saja berkaitan dengan isu tiket penerbangan. Yang pertama dengan isu tiket penerbangan domestik. Apa saya maksudkan dengan penerbangan domestik? Kalau kita tengok di Negeri Sembilan sendiri, ada MPP saya daripada Sarawak susah nak pulang kembali ke Negeri Sarawak daripada Negeri Sembilan disebabkan penerbangan pelajar-pelajar ini tiketnya kadang-kadang tak masuk akal kerana harga tiketnya mahal dan menyebabkan beban kepada para mahasiswa. Itu penerbangan domestik. Yang kedua berkaitan dengan penerbangan antarabangsa. Kita lihat UiTM ke arah GRU 2025 dalam ketapakan globalnya dalam petikan Naib Chancellor ada menyebut ketapakan UiTM di peringkat global. Kita tengok juga tiket penerbangan untuk keluar negara, pelajar-pelajar susah untuk buat pura-pura keluar negara disebabkan harga tiket penerbangan yang mahal. Jadi mungkin di pihak kerajaan ada polisi ataupun kaedah-kaedah inisiatif peruntukan bajet dan sebagainya kita boleh letakkan pada tahun 2024 untuk kita letakkan peruntukan khas untuk tiket penerbangan pelajar-pelajar Sabah Sarawak sebagai contoh atau untuk program-program terbangsa. Jadi dua saja perkara. Sekian, terima kasih. Okey, terima kasih. Silakan sebelah kanan saya. Baik, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang Amat Berhormat Datuk Sri, saya mengumpulkan soalan daripada kawan-kawan saya juga. So saya ada tiga perkara lah mungkin kepada Datuk Sri. Yang pertama Datuk Sri, soalan daripada rakan saya. Seperti mana kita tahu, di bawah Kementerian Pendidikan Tinggi kita ada pelbagai akta-akta yang melibatkan institusi pengajian tinggi dan ada pandangan yang mengatakan bahawa akta-akta ni mungkin redundant. Dan saya nak tanya kepada Yang Amat Berhormat Datuk Sri, adakah ada perancangan daripada pihak kementerian untuk mungkin hanya mewujudkan satu akta sahaja untuk keseluruhan IPTA dan IPTS? Itu yang pertama. Yang kedua Datuk Sri, mungkin soalan panas sikit lah Datuk Sri. Saya tak sabar dengan respon Datuk Sri ni. Mengenai isu Syed Saddiq baru-baru ni Datuk Sri, yang merancang satu program ilmiah Wanchan Intellect mengenai jelajah Mansur Aku. Seperti mana kita tahu, kelulusan tidak diberikan oleh pihak universiti tetapi beliau dan sebuah NGO mahasiswa masih lagi ingin menerjah UiTM di pintu utama. Dan di pintu utama tu Datuk Sri, ini yang saya nak petik, saya nak mohon respon Datuk Sri, di mana YB Syed Saddiq menyatakan bahawasanya Datuk Sri, dia petik statement Datuk Sri bahawasanya Datuk Sri memberikan jaminan kepada mahasiswa untuk bebas mengkritik kerajaan ataupun universiti dan juga di manakah kebebasan yang ataupun hak yang diberikan kepada mahasiswa. Pada pandangan saya Datuk Sri, ia sangat-sangat very misleading by YB Syed Saddiq dan saya nak dengar mungkin penjelasan yang kita semua nak dengar yang jelas daripada Yang Amat Berhormat Datuk Sri. Dan yang terakhir Datuk Sri, ini bukan soalan, cuma pandangan dan stand daripada MPP bahawasanya MPP YTM Malaysia 241 berhasrat supaya agar mendapat jaminan daripada Yang Amat Berhormat Datuk Sri bahawasanya universiti ini perlu dipertahankan dari segi mengutamakan hak orang Melayu dan bumi putra. Jadi itu sahaja daripada saya Datuk Sri. Sekian, terima kasih. Terima kasih. Dah. Dah. Baik, yang dari Melaka tadi, teman terlambat. Dia dalam bidang apa pun kita buat, saya dalam reformasi kita guna apa? Doa Nabi Allah Shu'aib, in uridu illal islah mastata'tu. Kita buat sedaya upaya kebaikan ini dengan melakukan perubahan sedaya upaya kita. Ada had dia. Nak ubah dunia yang simpang siur dengan pelbagai permasalahan, tidak mungkin. Tapi ubah diri kita, keluarga kita, institusi kita. Itu yang mampu kita lakukan sebaik mungkin. Tentang Negeri Sembilan, saya pun mula terkejut Negeri Sembilan tiket pertumbangan. Negeri Sembilan dia airport pun tak ada. Dah, dia ada nilai dekat gurau. Kan. Nanti betul besar tanya, itulah saya dah minta airport, dia tak nak bagi pula problem lah saya. Dalam masalah kulim airport tak selesai lagi. Baik. Tiket pertumbangan saya baru ni, Menteri Pengangkutan Anthony Luke ada sebut tentang penambahan dan pengurangan semasa cuti raya ni. Tetapi ini keluar daripada skop kerajaan lah, melainkan kena bagi subsidi lah. Subsidi tiket ni untuk students ni make sense lah. Mungkin kita kena runding dengan syarikat penerbangan. Kalau ada rekod umpamanya, dia ada certificate student, mungkin setahun sekali ke, maka dia berikan boleh nanti saya bincang dengan Menteri Pengangkutan Anthony ni. You tepuk pasal apa, saya kata saya nak bincang. Tapi maknanya kita, saya terima lah ini satu masalah.
Ya. Kerana keluarga yang dari Sabah, Sarawak atau dari sini yang ke Sabah, Sarawak, tidak semua keluarga yang senang dan mungkin terbeban kalau kos terlalu tinggi. Maksudnya kos, macam kos di Sarawak saja, di antara Sarawak, Miri ke Kuching, itu terlalu mahal. Jadi itu kerajaan bayar subsidi, ada subsidi daripada kerajaan, ratusan juta. Saya tak ingat berapa kosnya. Yang oh, tentang akta pelbagai, itu mungkin menteri akan dengan KSU boleh teliti, tapi dia dalam pendidikan tinggi tentunya ada, harus ada beberapa akta. Pengawalan APTE, APTS mungkin berbeda. Sama nanti gabung garam itu saya tidak ada pandangan keras bab itu, terserah. Tapi yang dibangkitkan tentang AUKU itu penting. AUKU ini peruntukan tentang kebebasan kegiatan mahasiswa itu boleh dihalusi. Ataukan kebebasan akademik sebagai pensyarah, profesor boleh menulis dan berikan pandangan mereka termasuk kritikan. Tapi beberapa peruntukan lain itu penting. Jadi setengah orang kata, batalkan, saya tidak fikir sesuai lah. Ini seperti mana yang disebut oleh menteri, mana kita boleh pindah beberapa peruntukan yang perlu diperjelaskan. Jadi dibangkitkan tentang peristiwa baru ini, kalau tanya sikap saya terbuka. Siapa datang-datang, tapi kena ikut, adalah peraturan dia. Ya. Kena maklum, kena bagi tahu dewan mana, itu saja. Tetapi saya tidak fikir kita harus cut. Ya. Melainkan, saya sebut melainkan, kalau ada sikap atau yang membawa permusuhan kaum ke agama, itu kita tegas. Saya tak peduli, saya tetap nak jaga supaya keselamatan negara terkawal. Tidak tolak ansur bab itu. Tetapi soal ini, saya baca juga, saya pun tak tanya menteri detail dia, tapi saya nak sebut, bila kita bagi ke kelonggaran, tidak bermakna orang boleh masuk begitu saja. Dia kena ada peraturan, kena maklum. Ya. Macam masuk ke kawasan rumah kita, boleh. Rumah kita bebas. Tetapi kena maklum, kena tempat, dewan mana dan sebagainya. Itu saja yang kita harus pastikan. Jadi HEP harus kawal, tahu, lebih terbuka, lebih bebas, tidak terlalu mengongkong. Tapi mengawal dua perkara. Pertama, mesti dimaklum. Ya. Mesti dimaklum supaya tempat dan keadaan terkawal. Yang kedua, pastikan tidak ada unsur yang boleh merosakkan ya, suasana harmoni dalam kampus. Itu saya percaya kita tidak akan tolak ansur. Sekali lagi terima kasih.